guys, hari ni kita berada di Sungai Petani. Okey, kita akan promote satu kedai Arab baru di area Aman Jaya ni. Okey, restoran Al-Mandi Hadramaut. Okey, dikendalikan oleh memang orang kata apa tu? Memang rakyat Yemen sendiri. Okey. 오늘도 생각이 나 너와 있던 그날 밤에 조금씩 천천히 커져가는 마음 너에게 향하는 나의 발걸음 하늘에 달린 구름처럼 언제부터였을까 난 자꾸 네 곁에 있으면 괜시리 웃음이 나 kita dah sampai menu kita. So untuk hari ni saya hanya order kami lah 4 orang. Okey, kami order setengah kilo nasi mendi bersama dengan kambing kapsa. Okey, dan juga tambah ekstra ayam mendi di bahagian perut. Dan juga kami ada order juga kebab bersama dengan roti. Okey, so ini dah basically this is the menu yang ada dekat kedai Hadramaut. Okey, so saya nak cuba nasi dia dulu. Okay, originally from Yemen. Okay, dia punya kambing lembut. Okay, sangat lembut. Right. Ni ada orang kecam. Dia suruh baca bismillah. Dia takut netizen kecam. Tu dah netizen. Nasi kecam ni dia. Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita rasa. Okay, memang kambing dia lembut. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Kambing ni memang lembut. Memang lembut. Nasi dia lebih kering. Tapi saya suka makan dengan sup okey. Okay, tapi kambing dia memang lembut. Untuk yang masalah gigi lagi sekali memang tak ada masalah untuk makan kambing ni. Okey, kita ambil ayam sikit. Okey, ayam pun dibakar dengan baik lerai daging dia. Right, ambil sambal dia sikit. Sambal ni memang sambal Arab. Orang ingat masa dekat Mekah dekat Mekah. Untuk nak pergi ke Mekah tu ada satu bentik di wadi di wadi apa saya tak ingat. Okey. Memang sedap. Dia punya ayam dibakar dengan sempurna. Makan pula dengan kulit dia. Allah. Okey. Sekarang saya nak rasa sikit dia punya kebab. Ni favourite mak saya ni. Okey. Saya ambil roti sikit. Okay. Dan ambil sos sikit. Alright, ini humus. Okay. Pada yang tak nak makan nasi, boleh makan humus dengan apa? Kebab. Sedap. Rasa kambing dia. Kita masakkan kita ni dengan air mango. Jangan air rasa duk gelap mango dia memang guna originally from buah sangat pekat. Again, teringat masa saya dekat Mekah hari tu dengan family saya, memang sebiji macam dekat Mekah. Okay, overall rating nasi kebab saya boleh bagi 4/5, easily 4/5. Okay, so anda semua patut cuba datang ke sini. Originally from Yemen, owner pun sangat mesra,
okey, berdekatan di Aman Jaya Sungai Petani. Okey guys, thank you. Kita berjumpa dalam next food review. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.